其实呢，今天我要做普通的一个 vlog 啦。忽然间呢，今天发生一件不可思议的事，那就是在马路上，你们看到什么东西吗 ？OK， 我停一停那个照片给你们看，在这里你们看到什么吗？好，不用紧，我 zoom 给你们看，然后加一个圈圈给你们看，看得出吗？那是一只小猫咪。非常小非常小的猫，如果没有留意到的话呢，根本都看不到的。前面那个红衣那个啊，很怕猫的，先跑掉了。没办法啦，我是见死不救是不可能的啦。这只猫如果不救的话，就会死在那个车的那个轮胎下，或者是给乌鸦捉去吃。要救它之前呢，我已经站在那个地方一阵子了，等看说有猫妈妈出现嘛。结果猫妈妈不出现，我不可能丢它在那边嘛，所以说就先帮一帮它啦，先放上再上车。第一件事呢，先不要紧张，先带去兽医那边去看一看，检查它的健康状况 OK 不 OK。 因为在那边啊，有没有内伤啊，还是有什么受伤什么之类的，就是要先到兽医那边去检查检查。第一次我不认为它是小猫，你知道吗？我还以为是一只小老鼠，而且讲这么老鼠，它的花纹怪怪的，耳朵尖尖的。然后呢，我就站了一阵子看它有没有呼吸，结果它真的动了起来啊。我哪里可以掉以轻心，哪里可以放心呢？我就救了他了咯。不管说我老公有多怕呢，还是别人的眼光呢，我一定要先救了这只小猫咪先。不管怎样，我不会见死不救的。现在就来 check up 一下他有没有受伤。So, 哦，猫咪他的一下就首先拿 check body check up 咧啦，佢老咧是吓咁啊，做乜呢个？baru 啊。Sebab dia punya tali pusat dia belum jatuh. Maknanya dia baru beberapa hari, belum sampai seminggu pun. So, kecil macam ni susah jugalah nak survive. Ya, betul. Kalau you nak jagalah, you kena cari itu apa, yang hot pack tu, yang air panas punya pack tu kan. You kena letak dia kat atas tu. So, dia mesti warm lah. Lepas tu, you kena bagi susu. Paling bagus susu yang fresh punya. Susu kambing. Fresh. Memang lapar ni. Yalah, saya pun tak tahu nak tolong macam tapi, mana. Tapi ikutkan badan dia besar. Badan dia besar lah. Biasa ada yang setengah datang bawa kan. Kecil lagi badan dia. Botol susu. Kalau you tak boleh cari fresh pun, you boleh cari susu dekat pet shop lah. Pet shop. Tapi susu tu, you mesti suamkan dia. Suamkan dia. Jangan sejuk lah. Susu tu pun, bila you dah bagi, you tak payah bancuh banyak lah, sikit je. So, you sudah bagi, you kena buang lah. Jangan simpan lah, sebab nanti dia boleh cirit berik kan. Setakat ni dia okey lah. Dia okey lah. Tadi dia senyap tau tak? Saya ingat dia nak mati dah. Lepas tu nak sampai sini, dia macam fresh balik. Okey lah. Tapi dia nak survive kan dia besar ni susah sikit. Antara dia atas dia lah. Atas dia. Dia kuat dengan dia tak kuat. Itu je sebab dia tali pusat dia pun masih belum jatuh. Sampai seminggu lagi. Okey. Struggle sikit lah nak bagi dia. Ini pun dia pandai minum, okey lah. Sehari kena makan berapa kali ya? Biasa yang kecil macam ni, dia boleh bagi 5 kecil kan? Susah juga lah, biasa kita bagi sikit-sikit dalam 5 kali macam tu. Sikit-sikit lah. Dia boleh bagi macam pagi sebelum you pergi kerja tu kan, dia bagi dia sampai
kalau dia bising lah, pagi dia dah tidur tu tak apalah. Ini dia bising lagi kan? Oh, bising lagi maksud dia nak lagi. Nak lagi. Oh. Ya. Oh, kalau celik macam ni tu maksud dia nak lagi, tak cukup. Tak cukup. Oh. Ya. Dia pun tak celik lagi. Biasa 2 minggu baru mata celik. Mengku ni? Ya, panggil-panggil mami. Mak kucing tu pun tak datang. Biasa datang pagi. Biasa dia datang minta makan. Kalau dia datang, boleh try. Takut dia ingat anak dia kan? Dia ambil buat balik. Cik, nak kucing tak? Tak ada mak kan? Anak kucing? Tak ada. Jumpa dekat tepi jalan. Kalau nak tu saya beli satu botol yang apa tu? Susu bagi pacik. Macam ni. Dia tak ada mak, susah nak hidup ni. Yalah, dia kena susu kan? Dia kena susu, lepas tu dia kena panas, dia kena kena mak dia peluk dia kan. Kasihannya aduhai. Mata tak buka lagi ah. Ada nak dek? Ya. Takkan nak biarkan macam ni, sian dia. Mana kelabu. Kau ada mak-mak, kau ada mak-mak tumpang, mak-mak tumpang. Kalau mak tu memang ada kucing betina. Tapi tak tahulah dia. Dia nak menyusu ke tak nak. Ni tengok belum sampai seminggu ni. Baru lagi ni. Tadi pusat dia lagi. Aduh. Jumpa kat mana tadi? Tepi jalan. Kalau tak ambil. Kalau tak ada jumpa memang mati dia. Kena langgar dah. Ambil dedek bercakap kat sini, bela semua besar sekat sini lah. Kesian tengok macam ni saya. Kesian. Tahu ni mana kena air? Saya beli susu bagi pakcik lah. Mucuk ada orang dah. Tepi jalan nampak tadi. Saya tak boleh tengok kesian tau. Laki-laki. Dia tengah nak cari ibu dia ni. Dia tengah cari ibu dia. Bila balik dulu dek. Azmi. Mata pun tak buka dengan mata. Mata pun tak buka. Tapi badan dia kuat sikit. Dia kuat. Dia sibuk jadi ibu dia lah ni. Tadi pun sampai dah isik-isik jauh ni. Itu dia tu tak nusu dia ni. Dek hantar kat dek. Hantar kat ibu. Jangan dulu.
Okey. Yang ha, situ ada satu pet shop, waktu selang 2-3 kedai ada lagi satu pet shop. Dua aje. Okey. Pakcik tunggu kejap ya, saya beli. Okey. Okay. Halo Syah. Halo Syah. 还好在隔壁那边买了这个羊奶粉跟那个喂它的那个罐啊。 有卖还好，结果就买给那位八吉咯，方便他回家可以照顾那只小猫咪。因为单单我照顾的话呢，就比较难一点，我没有这个经验。加上我老公很怕猫的，而且我也是担心他会死掉啊，因为每次死掉一个宠物啊，很伤心的。结果没办法啦，还好有好心人帮忙照顾。 Okay, yang ni. Dia kata Ha? Dia kata kalau nak minum baru buat dah. Baru buat ah. Berapa nak makan? Berapa papan cuba berapa lah. Dia kata tak boleh. Tak boleh simpan. Untuk simpan malam. Bila nak ni baru buat lah. Ya, ya, betul betul betul. Okey. Saya beli dia lah. Saya goodbye dengan dia dulu. Ah, pergi. Saya tengok lah. Okey. Ni kan dia lu nah. Ada orang nak lewa. Ini kangkang. Ini kangkang. Yang biasa saya nampak dia ada fight macam winner yang cantik kucing besar tu. Yang ni kan? Tapi dia malu. Dia tak macam kucing biasa, dia tak ada, dia duduk. Dia senang jaga dah. Ni untuk show. Untuk show, ya betul. Okey, terima kasih ya. Nasib pakcik dah. Dia parking, dia dekat parking macam tu. Dia warna dia sama dengan... Kalau tak perasa dia orang langgar je. Haa, langgar dah. Saya ingat tikus tau. Okey lah. Baiklah jumpa orang baik yang jenis juga. Okey, terima kasih. Terima kasih kak. Okey. 今天帮小猫咪的这个奇遇呢，就告了一个段落了。如果大家在马路上看到这些可怜的小猫小狗啊，求救的话呢，希望可以帮帮他们啦。他们不会说话，可是他们有感觉的。谢谢收看。